Bình ra mới đi. Đi gần. Rock and load. Ai là thằng mình? Đã đi kiếm sao? Double kill. Hey, Efren. Dah masuk. Mission accomplished. Được rồi. Thế okay. Cái gì ấy lỏng maybe. Right. Lỏng. Okay, okay, okay. Mission accomplished. Mission accomplished. Satu spawn, satu chicken head. Pas tadi head tu itu. Ada dua tadi. Hari, kau pakai ni? Ah? Tak pernah, kau buat trash. Pakai weapon apa? Pistol boost. Oh. Mission accomplished. Bukan orang selalu pakai itu ke? Tak tengok budak Malaysia selalu pakai itu. Diorang lagi suka tu daripada FN. Tak, mana aku tahu. Tengok live stream. Long. Alah, ada loot dah. Ada loot, ada loot kat ni. Mana? Aku miss. Saya lah. Bising je budak ni. Tadi dia follow aku juga. Ada gun shot ni. Dua, empat ni. Dia naik tunnel. Tunnel atas ni. Ada empat orang lagi ni. Empat. Stop,
Mission accomplished. Mission accomplished. Double tadi. Double bomb. Alah. Tunnel. Jaga flank eh. Double kill. Ultra kill. Touch.